Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Yazid bin Hosman, pengurus besar syarikat 3K Cafe Library akan memulakan persembahan rancangan perniagaan kami. Saya akan menerangkan serba sedikit latar belakang perniagaan syarikat kami. 3K Cafe Library adalah sebuah syarikat yang telah didaftarkan pada 1 Januari 2016 dengan modal total sebanyak ringgit Malaysia 150,000. 3K Cafe Library merupakan perniagaan kedai kopi yang menyajikan pelanggan dengan variasi hidangan kopi dan kek. Keunikan perniagaan kami ini adalah ia memperkenalkan konsep perpustakaan di dalam kafe dengan tema Classic English. Dengan moto Relaxing While Sitting, Knowledge yang bermaksud berehat dan menambah ilmu, tujuan utama penubuhan syarikat ini adalah untuk menyediakan platform yang tenang dan kondusif untuk pelanggan beristirahat sambil menimba ilmu. Syarikat 3K Cafe Library ini adalah syarikat jenis perkongsian 4 orang rakan kongsi yang diterajui oleh saya sendiri sebagai pengurus besar merangkap pengurus pentadbiran, Encik Muhammad Tarmizi, Encik Ali sebagai pengurus pemasaran, Puan Nurfatiha binti Muhammad Zaidi sebagai pengurus kewangan dan Encik Sajid bin Mahmud sebagai pengurus operasi. Setiap rakan kongsi ini mempunyai kekuatan dan kredibiliti dalam bidang masing-masing yang akan memastikan kemajuan perniagaan kami. Visi utama syarikat kami adalah untuk menjadi pelopor perniagaan Cafe Library yang mesra pelanggan dan menjadikan Cafe Library sebuah tempat untuk menambah ilmu pengetahuan dan pusat riadah. Manakala, misi syarikat kami pula adalah untuk menjana keuntungan berterusan daripada perniagaan Cafe Library dan menguasai 40% pasaran Cafe Library di Kuching, Samarahan dan Petra Jaya. Ini adalah gambaran 3K Cafe Library yang kami tampilkan yang mengetengahkan konsep kedai kopi di dalam library. Seterusnya, saya akan menjemput pengurus pemasaran kami iaitu Encik Muhammad Tarmizi, Encik Ali untuk meneruskan pembentangan kami. Saya Muhammad Tarmizi bin Chali selaku pengurus pemasaran akan membentangkan tentang aktiviti pemasaran kami. Kami di 3K Cafe Library telah menjalankan beberapa analisa dan mendapati bahawa sambutan terhadap coffee house semakin meningkat pada hari ini dan kecenderungan pelanggan untuk mengadakan perbincangan di kawasan coffee house juga semakin meningkat. Kebanyakan pelanggan juga merasakan bahawa setiap coffee house perlu mempunyai ruang diskusi yang tersendiri. Di 3K Cafe Library menyediakan pelbagai jenis produk kepada pelanggan kami dan kami bahagikan kepada 3 bahagian iaitu pertama, makanan dan minuman yang merangkumi pelbagai jenis minuman, kek dan juga pastry. Kedua, bahan bacaan. 3K Cafe Library turut menyediakan rak buku dan kami juga turut menjalankan penjualan buku-buku seperti buku motivasi, keagamaan, majalah dan juga novel. Ketiga, 3K Cafe Library juga turut menyediakan perkhidmatan Wi-Fi dan internet secara percuma kepada semua pelanggan kami. Kami di 3K Cafe Library telah menyasarkan beberapa golongan sasaran bagi perkhidmatan kami. Kami kategorikan kepada 5 iaitu pertama, pelajar kerana kedudukan yang sangat berhampiran dengan kawasan universiti. Kedua, pekerja kedudukan yang strategik dengan banyak pejabat yang berhampiran. Ketiga, pengunjung pusat beli belah. 3K Cafe Library juga menyasarkan pelanggan daripada pengunjung pusat beli belah The Spring yang berdekatan dengan premis kami. Keempat, penginap hotel. Terdapat banyak hotel yang berdekatan dan ini memudahkan mereka untuk berehat dan bersantai. Kelima, pelancong. Kerana ini merupakan satu-satunya kafe berkonsepkan library di Bandaraya Kuching, ini sekaligus menjadi tarikan kepada pelancong. 3K Cafe Library turut menjalankan kajian pasaran. Dianggarkan seorang pelajar menghabiskan masa sekurang-kurangnya 3 jam di kafe dalam tempoh 24 jam. Manakala seorang pekerja menghabiskan masa selama 2 jam di kafe dalam tempoh 24 jam. Jadi kesimpulannya, kami anggarkan lebih kurang 130 orang pelanggan akan menikmati hidangan di dalam kafe dan 40% pelanggan akan membeli dan bawa pulang. Setiap perniagaan semestinya mempunyai persaingan masing-masing. Bagi kami di 3K Cafe Library terdapat 4 buah kafeteria yang menjadi saingan utama kami. Seperti Spoon Cafe Restaurant, Sadisa Cafeteria, Johim Cafe dan Bean Cottage. Tapi kami merasakan bahawa Bean Cottage merupakan saingan utama kerana turut menyediakan perkhidmatan yang sama. Namun kerana kedudukannya yang agak terserok, ia memberi kelebihan kepada kami kerana kedudukan premis kami lebih strategik. Kami juga turut menjalankan beberapa strategi pemasaran. Pertama, dari konsep batang barangan. Kami akan memperbagaikan jenis minuman dan hidangan kami. Kami akan mereka dan mengeluarkan jawapan jaket yang tersendiri berkonsepkan 3K Cafe Library dan seterusnya memperkenalkan konsep collectible jawapan jaket dengan varian corak dan juga bentuk. Kedua, promosi.
Kami akan menjalankan edaran flyers di sekitar Bandar Kuching dan pemasangan bunting kafe di kawasan Berkatan. Dan yang paling penting, TK Cafe Library tidak mengenakan sebarang cukai perkhidmatan. Ketiga, harga. TK Cafe Library akan menawarkan harga yang lebih rendah berbanding coffee house yang lain. Kami juga akan memperkenalkan keahlian kepada pelanggan tetap. Penebusan mata ganjaran dengan produk TK Cafe Library yang setara. Selain itu, kami juga akan memperkenalkan diskaun 5% untuk setiap pembelian yang melebihi RM30. Keempat, lokasi. TK Cafe Library akan beroperasi berhampir dengan Universiti Antarabangsa Swinburne yang lokasinya hampir 50 meter sahaja daripada premis kami. Ia juga berhampiran dengan premis-premis kerajaan dan yang paling penting, ia berhampiran dengan pusat beli belah The Spring. Seterusnya, saya silakan kepada Puan Fatihah untuk meneruskan tentang analisis keuangan kami. Assalamualaikum, saya Nur Fatihah binti Pak Zaidi selaku pengurus kewangan. Saya akan memetakan berkenaan analisis kewangan syarikat kami. Ini merupakan kos pelaksanaan projek kami di mana keseluruhan kos pelaksanaan projek kami adalah sebanyak RM93,439 di mana terbahagi kepada belanja permulaan sebanyak RM4,600, aset tetap sebanyak RM57,057, modal pusingan sebanyak RM33,532 dan lain-lain perbelanjaan sebanyak RM1,850. Ini merupakan sumber pembiayaan kami. Sumber pembiayaan kami adalah terdiri pada modal kami sendiri iaitu sebanyak RM50,000 dan juga pinjaman bank sebanyak RM100,000. Kos kewangan bulanan kami pun adalah terbagi kepada dua iaitu kos tetap dan juga kos berubah. Kos tetap kami adalah berjumlah RM4,083 di mana sewa bangunan adalah sebanyak RM2,000 dan juga bayaran pinjaman adalah sebanyak RM2,083. Kos berubah kami berjumlah RM44,512 di mana terbahagi kepada belian bekalan iaitu sebanyak RM29,052, belanja operasi sebanyak RM2,610, gaji dan imbuhan sebanyak RM12,800, iklan dan promosi sebanyak RM50. Ini merupakan carta ramalan jualan syarikat kami untuk 3 tahun yang pertama. Kami menjangkakan peningkatan sebanyak 10% untuk setiap tahun. Namun terdapat sedikit penurunan pada bulan Julai dan juga Ogos kerana pada bulan tersebut adalah bulan puasa. Seterusnya saya akan menyerahkan persembahan ini kepada pengurus rancangan operasi. Saya Muhammad Sadiq bin Mahmud sebagai pengurus rancangan operasi akan membentangkan mengenai rancangan operasi syarikat kami. Rancangan operasi syarikat kami terbahagi kepada dua, iaitu strategi jangka pendek dan strategi jangka panjang. Strategi jangka pendek syarikat kami ialah memberikan perkhidmatan yang terbaik dan mesra pelanggan bagi mendapatkan kesetiaan pelanggan. Selain itu, kami juga memberikan bantuan dari semasa ke semasa bagi bahan rujukan serta akses internet. Kami juga akan memastikan kualiti makanan dan minuman sentiasa dalam keadaan yang terbaik dan memastikan keadaan premis sentiasa bersih serta kemas bagi memastikan keselesaan para pengguna. Strategi jangka panjang syarikat kami pula ialah dengan mempelbagaikan lagi seleksi makanan dan minuman yang disediakan. Kami juga akan mengemaskini bahan rujukan dari semasa ke semasa dan menambah baik perkhidmatan internet. Selain itu, kami juga akan membuka cawangan baru dalam tempoh masa 5 tahun. Sebagai rumusan terhadap projek ini, kami berkeyakinan penuh bahawa projek Cafe Library ini akan menjadi sokongan yang baik sebagaimana yang diramalkan. Ini memandangkan keadaan persekitarannya menjanjikan prospek yang baik dan terletak di kawasan yang mempunyai prasarana yang sesuai. Tambahan lagi, konsep perniagaan ini adalah yang pertama di negara ini dan permintaan terhadapnya amat tinggi dan kami juga berharap 3K Cafe Library akan terus menjadi pelopor utama dalam konsep ini. Justeru itu, kami berharap permohonan kami bakal dipertimbangkan sebagai langkah ke arah merealisasikan rancangan perniagaan ini. Sekian, terima kasih.